Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel YouTube Cik Yan. Okey, hari ini Cik Yan nak cerita satu produk daripada Shaki. Okey, iaitu performance screen. Okey, sekarang ni sebenarnya Cik Yan tengah masih lagi di tempat kerja sebenarnya. Okey, tapi dah nak balik. Ceritanya, okey, sekarang ni kita kena selalu minum air kan. Kita tak boleh dehydrate. So nak make sure kita punya benda lain dalam badan kita tu sentiasa dalam keadaan yang stable. Okay, you all boleh ambil performance drink ni. Okay, dia sangat bagus untuk refresh kita punya body lah. Best ambil benda ni sebab kita tak rasa kita dehydrate. Okay, itu saja perkongsian daripada Cik Yan untuk kali ni. Okay, jangan lupa kalau nakkan performance drinks ni, yang ini Parisa Natural Lemon Lime. Ada satu lagi, dia rendah sikit, iaitu Parisa Orange. So siapa yang minat lemon lime boleh ambil yang ini. Kalau siapa yang minat untuk yang Parisa Orange tu, boleh ambil yang Parisa Orange tu. Okay, bye-bye. Assalamualaikum.